Dekat luar sana ramai orang yang tak tahu No Life Tiger Milk sangat bagus untuk yang ada masalah batuk lama dan selsema. No Life Tiger Milk mampu memberi kelegaan batuk dan selsema seawal 1 hari. Nak guna mudah sangat. Ambil 1 kapsul dan telan dengan air masak. Bahannya telah dikaji oleh pakar penyelidik dan selamat. Ini antara feedback yang guna kapsul Tiger Milk. Yang amat puas hati dengan No Life Tiger Milk. Kini giliran anda pula gunanya. Jom guna sekarang. Mampu milikinya, RM85 je.